Besarnya rahsia yang Allah buka ni, ini rahsia-rahsia yang Allah dedahkan melalui mulut Rasulullah SAW. Amalan yang sedikit tetapi ganjaran dia tak masuk akal. Baca ayat kursi setiap kali selesai solat fardu. Tidak ada yang boleh menghalang dia masuk syurga kecuali mati. Mati saja yang boleh menghalang dia masuk syurga. Kemudian nombor lima. Ini kita buat, alhamdulillah. Nombor lima. Daripada Sayyidina Abu Bakar.